Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Berjumpa kita lagi dalam sesi hari Sabtu malam ni. Insta Live kita buat mengenai kandungan luar rahim ataupun apa yang kita panggil sebagai ectopic pregnancy. Okay? So, basically, ectopic pregnancy ni adalah sesuatu yang kita tak jangkakan, ya. It's unexpected, ya. Dan ramai yang terkejut, ya, bila kita ketahui yang kita sebenarnya mengandung luar rahim, ya. So, masa kita buat urine test, kita buat UPT, ya, sometimes kita, ya, alhamdulillah seronok sangat, ya, dapat double line, tapi and then lepas tu kita mungkin ada bleeding ke, ada sakit ke, and then bila kita periksa, nauzubillah dia adalah kandungan luar rahim, okay? So ini adalah satu yang unexpected dan akan memberi impact emotionally kepada diri kita dan juga suami, dan juga kita risau akan topik kandungan sekarang dan juga apakah impact dia pada kadar fertility kita pada pregnancy yang akan datang ataupun kandungan yang akan datang. So itu yang insyaAllah yang kita akan bincangkan hari ini, okay? Seperti mana yang selalu kita buat, the first half, setengah jam ni kita akan cerita pasal the whole topic about topik perbincangan kita mengenai kandungan luar rahim. Lepas tu insyaAllah saya akan jawab semua soalan-soalan yang diutarakan. So kalau ada apa-apa soalan berkaitan ataupun tak berkaitan pun, insyaAllah saya akan cuba jawab. Minggu lepas punya Insta Live yang tak sempat jawab tu kita dah buat dah secara offline, tapi admin tak upload lagi, so mohon maaf. So hopefully admin akan edit sikit lagi dan juga upload dalam Insta Live. Kita juga akan buat soalan cepu emas, ya, dalam pertengahan sesi kita, mungkin dalam 9:30 macam tu, dan insyaAllah siapa yang jawab dengan jawapan yang betul, yang first kali jawab soalan betul, jawapan dia betul, kita akan minta detail dan kita akan postkan bio selenium sejenis suplemennya yang untuk sperma yang ada zinc dengan selenium. Okay, alright, so nantikan soalan tu untuk kita tanya. Soalan dia senang je, boleh jawab pun, okay, tapi saja je nak nak bagi sort of like apa, ada homework sikit, nak tengok apa jawapan, apa soalan dia. Okay, tanpa berlengah masa lagi, so kita akan cerita pasal ectopic pregnancy. So ectopic pregnancy ni adalah kandungan luar rahim, ya. Kalau kita tengok dari segi peratus, kandungan luar rahim ni dianggarkan antara 1 hingga 2% daripada kandungan semua yang wanita yang berjaya mengandung. Okay, so dia basically berlaku, ya, apabila kandungan tu dia melekat dekat luar daripada rahim. So dia boleh dekat tube fallopian, dia boleh dekat ovary, dia boleh dekat pangkal rahim cervix, dia boleh dekat dalam perut, ya. Namun tempat yang biasanya berlakunya kandungan luar rahim ini adalah di dalam tube fallopian, okay? Kandungan di tempat yang lain tu jarang berlaku, tapi pernah boleh berlaku juga, okay? So kenapa berlakunya kandungan di luar rahim? Seperti yang kita tahu, untuk bila sperma berjumpa dengan telur, persenyawaan tu berlaku di dalam tube fallopian, okay? So then bila bersenyawa, embrio yang awal tu akan membahagi dan slowly akan bergerak perlahan-lahan, ya, yeah? Sambil dia membahagi daripada 2 sel, berarti 4 sel, 8 sel dan seterusnya ke arah rahim, ya, yeah? So sekiranya ada apa-apa dekat dalam tube, contohnya ada lekatan, ya, ada ataupun ada blok ke, ada tersumbat ke, ya, dia boleh menyebabkan embrio tersebut menempel ataupun lekat dalam tube fallopian. So dia tak pergi kat dinding rahim lagi, dia dah lekat dah dekat tube fallopian. Itu yang kita syak, ya, yeah? Especially kepada mereka yang ada masalah tube, contohnya pernah ada jangkitan, memang tahu ada blok ataupun pernah buat operation, ya, yeah? Termasuklah macam operation appendix, seperti kalau appendix dia pecah ke dulu, ya, yeah? So dia dah ada macam nanah kat dalam yang menyebabkan ganggu kepada tube punya function. Sebab kita kena tahu yang tube fallopian tu dia bukan macam terowong kosong je. Dia ada banyak rambut, dia panggil cilia, yang dia akan pushkan embrio tu untuk bergerak ke arah uterus ataupun push sperma tu ke arah
telur ya, dan selepas tu terus push embrio tu ke arah dinding rahim, okey, untuk menempel. Okey, so itu yang kita nampak ya. So that's why kenapa berlakunya ni, disebabkan oleh tube, faktor tube tu yang tidak sihat. Dan that's why begitulah juga kenapa tempat berlakunya ectopic tu kebanyakan dekat tube ya, iaitu sampai 95%. Okey. Ramai yang tanya, doktor, kalaulah pregnancy tissue tu berlaku berada dalam tube, tak boleh ke kita ambil pregnancy tu, kita tampal dia dekat dalam dinding rahim, kita transport, apa, kita transplant dia, ya? Tak semudah itu sebab dia lebih kompleks dan dia involve apa, microscopic punya level. So kita tak boleh ambil kandungan tu, kita ambil ya, korek, dan kita letak dekat dinding rahim. Tak boleh macam tu. So far tak ada lagi teknik yang kita boleh buat macam tu. Sebab bayangkan ya, couple dia mencuba, dia TTC buat sekian lama, mungkin buat rawatan ke ya, and then sekali tu pregnant, alhamdulillah ya, urine test positif, buat beta positif pada hari yang dia buat. And then tiba-tiba bila kita buat scan 6 minggu ataupun 7 minggu, kita tengok kantung tu dekat berada di luar rahim. So bayangkan perasaan couple ya, yang bila kita nak break the news tu pun kita cakap apa ni, kandungan ni kita nampak bukan dekat dalam rahim ya. That's why mereka memikirkan, tak boleh ke kita alihkan, tak boleh ke ambil and then bawa letak dalam dinding rahim. After all, dinding rahim pun dah tebal masa tu. So at this moment kita rasa itu bukan, kita tak ada lagi solusi ke arah tu ya. Dan unfortunately ya, kandungan luar rahim di dalam tube fallopian kebanyakannya semuanya tidak boleh berjaya mengandung sehingga akhir apa ni. So kita kena hentikan kandungan tu. Ini kenapa? Sebab tube fallopian tu dia tak boleh nak expand ataupun berkembang macam rahim ya. So dia boleh pecah, maka bila dia nak pecah tu boleh berdarah, dengan berdarah dengan banyak, dan boleh mengganggu apa ni, menyebabkan kematian ya, kalau kita tak rawat pada waktu yang sepatutnya. Okey. So ianya adalah satu gynec punya emergency ya, salah satu gynecological emergency ya. So kalau wanita tu datang, kita tengok ectopic, kita kena tanya stabil ke tak, ada bleeding ke tak ya, sebab sama ada nak kena buat operation secepat mungkin ataupun kalau boleh kita optimiskan dulu dia stabil dan kita boleh buat pada waktu yang terbaik. Okey. So sebab berlakunya, sebab yang kita bincang tadi, tube tu ada masalah di mana dari segi infection ya. So infection especially jangkitan yang contohnya jangkitan kelamin seperti chlamydia, gonorrhea, dia boleh menyebabkan tube tu bengkak ya, dan tube tu tidak boleh berfungsi dengan baik. Kalau pernah buat operation cyst contohnya, operation tube ya, operation yang kalau dulu, kalau apa ni, di mana mereka buat awal-awal ikat tube tu sebab dah cukup family, apa, cukup bilangan anak, tapi lepas tu change their mind, nak tukar, nak buka, nak betulkan tube tu, seboleh menyebabkan tube tu damage ya. Ataupun operasi seperti appendix. So that's why nanti doktor akan tanya, appendix tu dah pecah ke ataupun merah saja ataupun bengkak masa tu. Okay, sebab kalau appendix tu dah pecah, ada risiko nanah dan mengalir dan menyebabkan tube fallopian pun terjejas. Okay, dan melekat disebabkan. Kalau pernah buat operation pelvis sebelum ni ya, fibroid ke, kadang-kadang tube pun boleh terkesan juga. Okay. So, ataupun kebanyakan situasi kita tak tahu kenapa ianya berlaku. Okay? So, dia tak ada apa-apa risiko pun. Tak pernah ada infection, tak ada pernah ada operation sebelum ni. Ya? Tak pernah ada appendix contohnya, tapi tiba-tiba dapat ectopic. Kenapa? So, kita tak boleh nak explain completely. Ya? Dan kita tahu juga bagi mereka yang pernah mengandung ectopic sebelum ni, dia mempunyai risiko yang lebih tinggi untuk mendapat sekali lagi ectopic. So bagi wanita yang pernah ectopic mengandung luar rahim ya, doktor akan suggest puan kalau mengandung lagi akan datang, pastikan ya buat scan awal, sebab kita nak buat seawal 6-7 minggu untuk pastikan kandungan tu berada di dalam rahim dan bukan di tempat lain ya. So risiko dia naik macam like 7-10% daripada masyarakat biasa yang tak pernah dapat ectopic ya. So itu yang kita nampak daripada statistik. Okay, ada tak apa-apa symptoms yang mengandung luar rahim? Okay, so
bergantung pada setiap wanita. Kalau symptoms yang awal selalunya yang datang adalah contohnya dia ada bleeding. Bleeding di awal kandungan, masa contohnya masa 6-7 minggu tu dia ada bleeding, dia ada spotting. Bleeding dia mungkin heavy, mungkin tak heavy, tapi adalah satu benda yang tidak normal. So that's why bila berlakunya ada pendarahan di awal kandungan, kita selalunya akan buat scan, ya, nak pastikan kantung tu kat mana. Kita boleh nampak kantung tu seawal 6 minggu, kadang-kadang 5 minggu, lewat 5 minggu kita dah boleh nampak kantung kecil je, especially kalau kita buat transvaginal ultrasound. Okay? So that's why kadang-kadang bila mengandung luar rahim ni, doktor akan kerap kali buat transvaginal ultrasound sebab kita nak tengok kat mana kantung tu. Okay? So kalau kantung tu tak ada dalam rahim, then kita tengok ada tak bengkak dekat tube. Okay? Kadang-kadang ianya adalah a bit sukar juga, especially di awal kandungan. So sometimes kita akan buat ujian darah. Kalau kita scan kita tak nampak, kita buat ujian darah, dia panggil beta HCG, adalah hormon pregnancy, dan kita nak tengok trend dia dalam masa 48 jam, maksudnya dalam masa 2 hari trend dia double ke tak. So kalau dia more than double, that's most likely adalah a healthy pregnancy. Tapi kalau level dia tak double ataupun dia macam naik sikit, plateau sikit, ya, lebih kurang sama dengan 48 jam sebelum ni, yang kita khuatiri adalah ectopic pregnancy. Okey, sekiranya dia kurang ataupun dia menjadi negatif, selepas tu itu apa yang kita kata sebagai biochemical pregnancy, ya. So dia for some reason dia tak membesar, dia just slowly regress, dan dia tak mengandung keguguran secara biochemical, ya. Tapi kalau level dia plateau, macam lebih kurang sama, naik sikit tapi tak double, ya, tu yang kita risau adalah ectopic. Sometimes kita kena pantau dengan lebih banyak kali. So level beta HCG tu kita kena buat beberapa kali nak tengok, sehinggalah kita nampak scan tu kita nampak ada bengkak di luar rahim. Okay? Sebab dia kadang-kadang tak straightforward. Kita tak adalah buat scan, oh nampak kantung tu di luar rahim terus, tak semestinya macam tu. So banyak pemantauan dan banyak ujian yang kita kena lakukan. Selain pada tu, ada tak simptom lain secara selain pada bleeding? Kita boleh ada rasa sakit di pelvis, mungkin satu tempat sama ada kanan atau kiri. Okay? Kadang-kadang kita ada rasa sakit dekat bahu, dia kata tip of shoulder pain, ya, sebab ada nerve ataupun urat saraf tu sama yang supply kat bahu kita, sama juga dengan supply dekat pelvis, ya. So itu yang kita tanya selalunya, wanita ada tak sakit perut, ada tak sakit dekat bahu, ya, antara simptoms ataupun sign untuk mengandung luar rahim. Okey. Macam mana kita diagnose? Kita diagnose dengan blood test, dengan buat ultrasound, usually transvaginal. So ramai yang wanita yang pernah dapat ectopic tu, kita tanya, pernah tak buat scan bawah? Oh, banyak kali doktor, kita orang buat banyak kali. Macam-macam, kadang-kadang seminggu tu 2 kali juga buat scan sebab nak pantau kat mana dia. Okey. Dari segi treatment, okey, bila kita dah tahu diagnosis tu adalah ectopic pregnancy, okay, kebanyakan rawatan yang kita ada kat Malaysia lebih ke arah operation, di mana kita akan buat operation laparoscopy, di mana kita kita tebuk perut tu dekat pusat, masukkan kamera, tengok dalam, tengok rahim, kita tengok tube tu, kita tengok ovary dia, ya, kita tengok kalau ada pendarahan dekat pelvis, ya. So itu yang kita tengok, dan kalau kita tengok tube tu, kita nak tengok tube tu ada bengkak ke tak untuk kita pastikan kat mana ectopic tu. Sekiranya bengkak tu daripada tube, ya, kita akan selalunya buang tube tu, tapi doktor akan tengok tube yang sebelah lagi sebelum buang tube yang ectopic tu, nak pastikan tube tu yang sebelah lagi tu pun nampak kelihatan normal ke, ataupun apa-apa finding seperti ada melekat, ada ada jangkitan, tanda-tanda jangkitan, ya, ada menyebabkan possible sebab kenapa berlakunya ectopic pregnancy ni. Okay? Selalunya doktor lebih ke arah buang tube yang bengkak tu rather than untuk berbanding simpan tube yang bengkak tu, ya, sebab dia ada dua cara, satu buang tube tu semua, satu lagi adalah apa yang kita buat ialah kita buka tube yang bengkak tu dan keluarkan tisu pregnancy tu, dia panggil fasa pharyngostomy, ya, dan kita repair balik tube tu. Okey, namun ini adalah keadaan tertentu di mana sekiranya tak ada banyak pendarahan, ya, especially contohnya wanita tu ada sebelah je tube, okey,
dan mungkin dia lebih ke arah konservatif kalau boleh nak buat, nak simpan tube sebelah tu. Sebab kalau buang tube tu dua-dua belah, kita khuatir, I mean like dari segi chance untuk mengandung, wanita tersebut hanya perlu buat rawatan, boleh mengandung dengan IVF saja, so dia tak ada chance untuk mengandung secara natural. Okay, so sphingostomy selalunya kita offer kepada wanita yang pernah buang tube sebelah. Okay, namun risiko dia di mana sphingostomy tu ada risiko dapat atopik lagi pada masa akan datang. So doktor akan bincang dengan couple, dengan wanita, apa yang terbaik untuk mereka. Apa, sebab bila kita kena buat keputusan tu, kita kena buat masa dalam operation. Masa tu, wanita tu sebut tengah kita bagi ubat tidur, so dia tak sedar. So kita dah kena bincang all possible perkara yang boleh kita lakukan, yang kita terpaksa lakukan untuk buat ketika dalam operation tersebut. Okay, bila doktor akan tengok ovary dia, tengok tube dia, tengok rahim dia dan bagi input juga, sebab masa kita buat operation tu kita masuk dalam, kita tengok dengan kamera dan itunya adalah lebih jelas, dan kita akan bagi dia punya report dia selepas itu. So kalau bila kita tanya, oh, masa dulu buat operation ectopic tu ada tak doktor kata apa-apa pasal tube yang sebelah sana, ada tak doktor kata ada endometriosis ke, ada jangkitan ke, ya, ada fibroid ke yang kita tak nampak ke, ya, ada cyst ke, ovary nampak macam mana, normal saja ke, ya. So itu yang kita boleh tanya, ya, kepada couple yang pernah lalui operation untuk ectopic. Okey, terkadang contohnya mereka tu, seseorang wanita tu dia datang dengan sakit dan dah ada pendarahan, ya, pendarahan yang banyak dalam pelvis. So itu adalah emergency di mana kita perlu buat operation secepat mungkin sebab ia boleh meragut nyawa, ya, sebab pelvis ni tempat yang banyak, dia boleh bertakung darah banyak, ya. So kadang-kadang setengah wanita dia ada pendarahan yang dah berlaku beberapa hari contohnya, ataupun dia dah pecah, ya, tube tu, so kita kena cepat masuk. So sometimes operation tu kita tak terboleh buat dengan laparoskopi sebab laparoskopi tu dia makan masa untuk tebuk perut tu, ya, kembungkan perut tu. Tapi kadang-kadang kita terpaksa buat emergency, kita buat laparotomi di mana kita buka buat bedah panjang macam operation caesar, ya, untuk selamatkan, untuk tangkap tempat berdarah tu, pegang dia supaya dia tak berdarah dan kita save dia punya risiko pendarahan yang banyak. So kalau situasi macam ni selalunya dah ada 1 atau 2 liter dalam perut, ya, pendarahan berlaku, so kita kena buat blood transfusion, ya, dan kena stabilkan keadaan pada masa tu. So dia adalah sejenis emergency juga. So dia boleh present atopic ni daripada keadaan yang stabil, yang awal sekali, ya, ataupun secara emergency, secara tiba-tiba datang kat emergency department sebab sakit perut and then suddenly na'udzubillah collapse, ya. So masa tu dia adalah satu emergency. So that's why atopic ni kita tak boleh nak pandang mudah, ya, sebab setiap wanita berbeza dan presentation dia pun berbeza. Okay, so itu yang boleh berlaku. Okay, ada tak rawatan selain pada operation? Okay, ada satu rawatan dia panggil methotrexate, adalah sejenis injection suntikan, ya. Methotrexate ni adalah ubat anti kanser di mana kita gunakan untuk stopkan sel-sel kandungan tu daripada terus membahagi. Okay, so ini adalah khas untuk setengah wanita yang di mana contohnya masih awal lagi kandungan dia, level hormon pregnancy dia rendah, ya. Dia tak ada nampak degupan jantung bayi di dalam kantung ectopic tu. So ada kriteria-kriteria tertentu, tak semua wanita kita boleh sesuai bagi methotrexate. So ini pun doktor akan bincang dengan couple sama ada sesuai ataupun tidak untuk methotrexate, sebab ramai yang risau kalau buat operation kena buang tube, kalau boleh tak nak buang tube, ada tak ubat. So ini adalah pilihan dia, tapi kena pastikan ianya sesuai. Okay, tapi apa dia punya implikasi ialah di mana bila dapat suntikan tu kita kena pantau level darah beta HCG ataupun pregnancy level dia, nak pastikan dia akan surut sehinggalah dia negatif. Okay, dan impact dia ialah kalau selepas dapat suntikan tu tak boleh mengandung dalam 3 bulan macam tu selepas tu, sebelum mencuba lagi. Okay, so itu yang kita buat. Okay, so it's not always a straightforward. Okay, dia complex, ya. Sometimes
Dia perlukan banyak pemantauan dan ujian yang kita kena pastikan. Okay. So, satu lagi soalan yang ramai couple tanya, macam mana pula dengan future doktor? Kalau saya dah satu ectopic, satu tube saya dah dah kita buang, eh, boleh ke saya mengandung secara normal untuk kandungan akan datang? Okay. Kebanyakan wanita yang ada ectopic, ya, especially yang kita tak tahu kenapa ectopic tu berlaku, maksudnya tak ada kesan macam jangkitan, tak ada isu dengan tube dia. Kebanyakan wanita boleh mengandung secara natural ataupun secara normal, okay? Namun begitu kita kena pantau sebab isunya ialah dia ada sebelah je tube, yeah? So maksudnya hanya ovary yang sebelah tube dia ada tu sahaja yang berfungsi, di mana telur yang matang tu, yang itulah tube dia kena tangkap, okay? Kalaulah giliran bulan tu adalah ovary yang belah tube dah dipotong, maka bulan tu kita tak kemungkinan besar chance untuk mengandung dia kurang, okay? So dia kena tunggu pada waktu yang telur yang besar tu adalah bahagian tube yang normal, okay? So itu yang yang ramai yang risau, boleh ke lagi mengandung secara normal? Ya, boleh, ramai yang boleh mengandung, cuma kita bagi masa. Kalau dalam setahun macam tu mencuba tak ada rezeki lagi, then maybe kita start rawatan, okay? But then selalunya kita tengok juga apa yang mereka jumpa masa operation. Kalau kita lihat dalam operation tube pun ada bengkak juga sebelah sana, ada isu dengan tube, sometimes kita check, buat HSG, kita buat dye test balik, tengok tube yang satu tinggal tu okey ke tak, okey. So itu yang kita akan buat sekiranya tak ada rezeki lagi, okey, dan something yang kita kena pantau, okey. Sekiranya ada masalah tube, tube tu bengkak, dan itu yang kita mungkin kena buat rawatan, okey. So ramai juga yang tanya, doktor, macam mana kalau tube tu bengkak, okey, apa risikonya kalau saya tak buang tube tu, apa risiko saya boleh dapat ectopic, ya? So risiko tu tetap ada, ya, sebab bila kita buat IVF, contohnya bila kita buat rawatan IUI, contohnya kita tak boleh nak kontrol kat mana embrio tu akan menimpil. Walaupun IVF kita letak embrio tu di dalam rahim, namun embrio tu masih boleh bergerak, ya, sebab dia ada masih ada lagi contract rahim tu masih ada contraction, ya, dan embrio tu masih boleh bergerak ke arah tempat dia nak tempel, okey. So walaupun kita nampak, ya, bubble, air bubble tu dekat dalam rahim, kita tak boleh nak completely 100% guarantee, ya, kandungan tu boleh berada dalam rahim, especially bagi wanita yang kita dah tahu ada tube tu bengkak. So debate dia ataupun perbincangan dia, nak buang tube tu dulu ke sebelum buat embryo transfer ataupun tidak, okay? So selain daripada tube yang bengkak, dia ada risiko ectopic tu, selain daripada tu dia ada risiko air dalam tube tu dia bertakung, boleh menyebabkan air tu macam backflow ke dalam rahim, menyebabkan mengganggu dengan penempelan embrio tersebut. So itu pun boleh mengurangkan chance untuk mengandung. So selalunya, ya, doktor akan arah lebih clipkan tube tu ataupun buang tube tu sebelum buat embrio transfer untuk kurangkan risiko ectopic pregnancy, kurangkan risiko embrio tu tak menempel, okay? So itu antara perbincangan yang kita perlu lakukan sebelum buat embrio transfer, okay? Namun begitu, setiap wanita berbeza, so that's why kita tak boleh nak kata sekali macam sekali harum, oh yes, kena buang semua. So tak juga, okay? Sebab operation is an operation, operation pun ada komplikasi dia, eh? So itu yang kita kena tengok tu, okay? So sekiranya ada sejarah ectopic sebelum ni, wanita tu perlu kena buat scan. Dia mengandung lagi kali ni, dia kena scan awal, dan scan awal seawal 6 minggu, 6 hingga 7 minggu kita buat scan transvaginal, pastikan dia dekat dalam rahim. So dekat dalam rahim, alhamdulillah, dan lepas tu kita follow up macam biasa. Tapi kalau masih tak sure, dan doktor kena pantau dengan lebih, okay? Alright, so I think kita dah sampai kepada pertengahan sesi kita, okay? So soalan cepu emas, okay? Apakah, apa soalan dia? Okay, soalan dia simple je, okay? Dekat ectopic pregnancy ni, dia biasanya berlaku dekat mana? Okay? Adakah dia selalu berlaku dekat ovary ke? Dekat cervix ke? Dekat dalam perut ke? Ataupun dekat dalam tube?
Okay, so siapa yang boleh jawab paling awal sekali, okay, dan dia akan dapat suplemen bioselenium. So nanti admin akan minta admin akan minta be detail untuk kita hantar pos laju. Okay, so dah ada orang jawab. Okay, so admin untuk tengok siapa yang jawab dulu supaya kita boleh tahu pemenang kita. Alright, seterusnya kita akan go through soalan-soalan yang mungkin dah ada sesiapa post kat sini. So kalau ada nak tanya soalan-soalan, boleh start hantar. Okay, so untuk kita go through soalan-soalan ni. Okay, so soalan pertama ialah MM Mazwan Mazlan. Doktor, saya seorang suami, wife saya pernah ectopic luar rahim. So dah buang tube sebelah. Okay, Allahu Akbar. So tinggal sebelah lagi. So susah atau senang untuk pregnant lagi? Minta maaflah saya terselit lelaki dalam live ni sebab saya selalu buat research dan ambil tahu tentang wife saya. Okay, dua kali gugur, kantung kosong, satu ectopic, dah 2 tahun berumah tangga. Nak yang terbaik untuk wife. Okay Encik, terima kasih kerana jawab. Thank you juga sebab bagi support ya. Sebenarnya kita pun galakkan untuk suami dengar juga, join juga Insta live kita ya, sebab kita nak TTC ni bukan seorang saja, dua-dua ya, suami isteri tu perlu memainkan peranan, perlu support ya, especially dalam situasi macam ni di mana wife dah lalui banyak cabaran ya, dugaan ya. So basically apa yang kita nampak ialah dia dah dapat ectopic, lepas tu dia dah tube tu dah sebelah dah buang ya. So macam mana, ada tak boleh tak lagi mengandung secara natural masa pada masa hadapan? So jawapan yang pendek kata boleh ya Encik, masih ada chance untuk mengandung secara natural. Okay, namun apa yang kita nak ialah kita bagi masa untuk recover. Selalunya orang tanya selepas operation ectopic tu bila paling awal saya boleh cuba mengandung. Okay, kalau ikut dari segi saintifiknya, kalau tengok daripada sainsnya, basically kadar kesuburan kita sama sahaja selepas ectopic tu. Okay, maksudnya kadar kesuburan, maksudnya ovulasi berlaku macam sama sahaja ya. Waktu subuh kita semua tu tak mengganggu sangat ya, sebab dia dah habis episode tu. So ovary akan take over ya, telur yang besar akan mula membesar ya, dan hormon kita kembali seperti asal. So boleh je nak mengandung secara in your next month ataupun next 2 month, tak ada masalah. Okay, parut yang berlaku tu dia lebih kepada dekat tube, so dia tak ganggu rahim tu. So dari segi teori, kalau mengandung dalam rahim dia tak mengganggu. Okay, namun of course dia ada emotional impact ya, psychologically, emotionally, sama ada ready tak nak lalui sekali lagi, sebab dia macam ada trauma. Okay, so bayangkan kita buat UPT positif and then excited, happy, and then suddenly Allahu Akbar bila buat scan kata scan kandung kat luar. Okay, so dia trauma tu ada, so dia itu menghantui kita ya, perkara ni. So itu perkara yang perlu bincang dengan isteri sama ada dia ready ataupun tidak ya. Kalau dah ready dia dah boleh mencuba, so bagi masa, mungkin bagi dalam 6 bulan macam tu ataupun 12 bulan contohnya. Kalau tak ada rezeki masa tu, kita minta check. Okay, dan masa tu kita buat ujian saringan kesuburan dan mungkin consider sama ada nak check tubes. Dia buat dye test, tengok tube yang ada ni ada masalah ke tidak. Okay, so selalunya kita akan tanya juga, okay, ada tak apa-apa yang mereka find jumpa masa buat operation hari tempoh hari, ada tak macam tube sebelah lagi tu nampak bengkak ke, ada lekatan ke, ada jangkitan ke. Kalau ada jangkitan, kita kena bagi antibiotics ya. Sometimes kita kena bagi kedua-dua suami isteri juga antibiotik tersebut. Okay, so untuk pastikan tak ada jangkitan lagi. So kalau semuanya okay, tak ada apa-apa masalah, dan basically bila puan dengan tuan ready untuk mengandung lagi, boleh. Okay, tapi katakanlah ada rasa dah mencuba tapi tak ada rezeki lagi, bagi masa 6 bulan, 12 bulan, kalau tak ada, datang jumpa and then kita check daripada situ. Okay, seterusnya ialah Puan Nik Yani. Salam doktor, adakah IVF boleh terjadi kandungan luar rahim? Ya, yeah. Okay, jawapannya ya, yeah, boleh. Okay, IVF tidak
apa tu, dia tidak menghalang ataupun menghindarkan ectopic berlaku. Begitu juga IVF tidak boleh elakkan keguguran berlaku, masih boleh berlaku. Okey, ramai yang menyatakan rawatan fertility risiko untuk keguguran, risiko untuk ectopic slight tinggi sedikit daripada general population. Okey, ini kenapa, walaupun bila kita buat embryo transfer tu kita nampak ya embryo tu kita letak di dalam rahim, tapi kajian tengok ya, walaupun kita letak di dalam rahim, embryo tu masih boleh bergerak, dia dynamic ya, sebab dalam rahim tu dia bukan macam otot biasa, dia tak bergerak ya, dia adalah masa yang ada contractility dia juga, so dia boleh push ataupun embryo tu boleh bergerak ke arah tempat yang mana-mana yang dia nak lekat, termasuklah kat tube fallopian. Okay, so itu boleh berlaku. Okay, so IVF tidak menghalang atau tidak dapat mengelakkan ectopic tidak berlaku. So itu perkaranya ya. Yeah? So it's not straightforward juga. So that's why sometimes dah it's like a roller coaster. Sometimes dah positive ya, yeah? And then excited, and then suddenly kita scan masa 6 minggu tu kita tak nampak seperti yang kita harapkan. Okay. Seterusnya ialah Tamtam and Co. Doktor, kalau ada subserosal fibroid, perlu buat operation ke before proceed to embryo transfer? Okay, subserosal fibroid ni adalah fibroid yang berada luar daripada dinding rahim. Yeah, dia tak mengganggu penempelan embryo tu. Okay. Namun begitu, selalunya kita tengok berapa saiz dia. Okay. Kalau saiz dia kecil, mungkin 1-2 cm, dan kita selalunya kita konservatif, tak perlu buat operation. Tapi kalau fibroid tu besar juga, ya, kalau rahim tu 7 cm, kalau fibroid tu 6 cm, besar tu, ya. So, apa yang kita khawatir, dia boleh mengganggu dari segi kandungan tu sendiri. Seperti, maksudnya kita takut fibroid tu membesar masa mengandung, ya. Dia boleh menyebabkan sakit ketika mengandung sebab fibroid tu juga boleh membesar, ya. Situasi macam ni kita minta untuk bincang dengan doktor, doktor puan, untuk tengok perlu ke buang, ya, besar ke, perlu ke buang, dan apa baik buruknya buang. Okay, so kalau fibroid ni still an operation ni, kalau nak buang tu kita nak buang secara macam mana, laparoskopi ke ataupun kena buka laparotomi, ya, macam kita buat parut besar macam Caesar punya parut contohnya. Berapa fibroid ada, kadang-kadang ada lebih daripada satu. Eh? So, itu antara perkara yang akan bantu decision. Okay? General speaking, kalau fibroid tu kecil, dia jauh daripada dinding rahim, dia tak mengkacau dengan penempelan embryo, kita tak buat operation. Tapi kalau dia besar, eh, dia banyak dan mungkin isunya ada, kita boleh buat operation kat situ. Okay? Seterusnya ialah kabu.pika999. Seekor doktor, saya pernah konsult dengan doktor tak silap 3 kali. Lepas tu dah tak pergi dah sebab saya dah pregnant. Oh, alhamdulillah. Sekarang dah 26 minggu. Alhamdulillah puan, tahniah. Okey, selalu seronok bila ada message tiba-tiba kata doktor saya dah pregnant. Oh, okey, alhamdulillah. So, tak semestinya kalau pergi klinik kesuburan ya, bermaksud kena buat IVF. Sebab ramai yang kata, oh maksudnya kena buat rawatan fertility lah. Maksudnya saya ada masalah, doktor. Tak juga, sebab kadang-kadang bila kita pergi check, kalau semuanya okay, sometimes doktor akan suruh ambil certain supplement, optimizekan, dan couple akan lebih macam ready ataupun lebih aware dan lebih kerap bersama, ya, dan lebih jaga kesihatan. So itu semua tu adalah ikhtiar ke arah mengandung. So alhamdulillah, mengandung secara natural adalah yang terbaik. Okay, so tahniah puan. Okay, seterusnya ialah Puan Fi Ina, kalau lepas salfingat temi, berapa lama boleh mengandung atau start rawatan IVF? Nak buat frozen embryo transfer. Okay, so basically apa yang kita buat ialah selepas operation, doktor akan jumpa dalam 2 minggu selepas operation, sebab kita nak tengok laporan lab tu. Bila kita hantar tube tu, kita nak tengok ada tak apa-apa isu dengan tube tu, ada tak tanda-tanda infection ke, ya, radang ke, macam endometriosis ke, ya. So then lepas tu kita tengok parut dah baik. Pada masa sama kita tengok kitaran height
Okay, so selalunya bila kitaran haid tu dah normal, mungkin sekali atau dua kali kitaran baru kita buat frozen embryo transfer. Okay, sebab bila kita buang tiub tu, dia tak ada parut kepada rahim. Okay, so dia tak adalah mengganggu dari segi kita kena tunggu 3 bulan ataupun 6 bulan, tak macam fibroid. Okay, so kalau fibroid, sometimes kita kata kena tunggu 3 bulan kalau dia kecil, kalau banyak mungkin besar dan mungkin 6 bulan baru kita boleh buat frozen embryo transfer. Okay, so itu yang selalu kita buat. So usually dalam sebulan 2 baru kita boleh buat frozen embryo transfer. Seterusnya ialah 8 Ogos. Assalamualaikum. Maaf, lari topik. Nah, tak apa, nak lari topik pun tak apa. Berapa range harga kalau nak buat transvaginal scan di private clinic? Oh, okay. So basically transvaginal scan ni, dia adalah scan di dalam, ya. Kita masukkan probe tu. Selalunya kita akan buat dua-dua sekali, scan perut dengan scan bawah. Okay, sebab scan perut tu, transabdominal tu, dia lebih kepada macam panoramic view, kan? Kita bagi view dari secara luaran. Okay, macam mana keadaan rahim, ada tak apa-apa yang besar, yang cyst macam, ataupun fibroid yang besar ke yang kita nak check. Lepas tu baru kita buat transvaginal scan. Okay, sebab kita nak tengok rahim, dinding rahim dengan lebih dekat, dan juga ovary, especially kita nak tengok follicle tu. Okay, so bergantung kepada setiap klinik. Okay, selalunya kita charge sama, sekali ya, ultrasound scan. So dia punya range dia tengok tempat mana. Kalau pergi tempat yang premium dia mahal sedikit lah, mungkin dalam 200, 300 macam tu. Okay, especially kalau first time. Tapi kalau tempat yang yang kebanyakan private clinic tu, mungkin dalam 150, okay, ataupun 130 untuk first appointment. Kalau follow up, selalunya akan kurang sedikit, dalam 180, 120 macam tu. So boleh je tanya, tak apa, sebab ramai yang tanya berapa kos rawatan sebelum pergi, berapa kos ultrasound, ujian darah. Boleh je telefon je dok klinik yang mana puan dengan cik nak pergi, tanya. So that's fine, tak ada apa-apa isu kat situ. Okay, seterusnya ialah Puan Anis Nima. Lepas ectopic dah buang satu tube, ada bulan dua, ada bulan-bulan masa fertile window, memang akan ngilu dekat ovary tu ke? Sebelum ni macam tak ada pula rasa ngilu macam tu. Okay, so mungkin lepas buat ectopic tu, apa yang terjadi dalam situasi ni adalah ada parut kat dalam, ya. Yeah? So kita tahu yang tube fallopian tu dekat juga dengan ovary. Okay, selalunya kalau you rasa ngilu, rasa tak selesa tu, might be masa nak ovulasi tu, masa waktu subuh tu, telur tu dominant. Okay, might be just because ovulasi tu nak berlaku, ataupun sebab ada parut juga kat dalam menyebabkan you rasa lebih tak selesa. Okay, tapi in a way kita tahu, oh ni sebab nak waktu subuh, masa ovulasi nak berlaku dah. Okay, so itu yang kita rasa tak selesa. So dia macam macam ovulation pain, mungkin rasa lebih selepas ectopic operation sebab ada parut kat dalam. Okay, kalau tak ada apa-apa isu, kalau rasa risau, boleh check, boleh buat scan transvaginal, tengok pastikan tak ada apa-apa bengkak ke, tak ada apa-apa yang menyebabkan sakit bukan apa selain daripada ovulasi pain. Okay, seterusnya ialah Puan Rusha Liza Zulkifli. Dok, saya pernah gugur, perlu ke buat HSG balik? Okay, so basically tak perlu secara generalnya, sebab bila gugur, apa yang berlaku ialah kandungan tu dekat dalam rahim. Okay, kalau gugurnya selalu yang berlaku, kandungan tu berada dalam rahim, maksudnya apa? Maksudnya boleh mengandung, maksudnya tube tu tube tu berfungsi. Okay, sebab you boleh mengandung. Okay, so kita tak rasalah tube tersumbat unless satu je tube tersumbat, satu lagi berfungsi. Okay, so kalau tak pernah buat lagi, maybe kalau pun nak buat pun boleh, tapi kalau rasa tak ada apa-apa apa ni, risiko, tak ada jangkitan contohnya, tak pernah operation, ya, tak ada masalah nak melekat kandungan, tak ada masalah nak mengandung, so boleh je cuba try naturally dulu. Tapi kalau tak ada rezeki, dan maybe ke masa tu baru check tube kalau puan nak check. Okay, alright. Okay, seterusnya ialah Puan Nur Ain Helmi. Dok, nak tanya, kalau ambil perancang keluarga jangka masa yang panjang, ada risiko tak? Okay,
So perancang keluarga, kita tengok jenis perancang keluarga yang mana. Okay, kalau dari segi pil perancang, selalunya dia tak ada apa-apa impact yang lama, malah ramai yang ambil pil perancang tu untuk jangka masa yang panjang juga ya. Macam apa, kalau kita tengok data, especially western countries ni, diorang memang ambil sampai 5 tahun 10 tahun macam tu ya, sebelum mereka start family contohnya. Okay, tapi ada perancang contohnya yang injection Depo-Provera tu, dia basically bukanlah untuk jangka masa panjang. So usually dalam 2 tahun macam tu. Okay, sebab dia boleh memberi kesan especially kepada berat badan, okay, dan juga dia akan makan masa lama sedikit untuk kembalinya waktu subur kita. Okay, especially kadang-kadang akan mengambil setahun ataupun 18 bulan selepas injection yang last sekali. Tengok jenis mana. Kalau implant UCD, dia memang untuk 3 tahun, memang untuk 5 tahun, so tu tak ada masalah. Cuma macam injection sahaja yang ada risiko dari segi berat badan ya, yeah? Dan juga dari segi kembalinya kesuburan tu kalau dah lama ambil. Okay, so itu yang kita nampak. Okay, lepas tu adalah Puan Ashikin Abdul Rahman, dok, cara punya untuk mempunyai anak laki-laki macam mana? So ramai yang tanya, doktor macam mana? Saya dah ada 3 orang anak laki, saya nak anak perempuan. Saya ada 3 orang anak perempuan, saya nak anak laki macam mana? Okay, ada tak cara-cara dia? Banyak mitos ya. Yeah? Ada yang kata okay, bersama pada 2 hari sebelum ovulasi atau bersama awal dan you akan dapat anak perempuan, ataupun bersama lambat untuk anak laki contohnya. Ada yang kata tentang posisi semua tu. Okay, so buat, basically itu antara perkara apa, mitos yang yang apa, kalau kita baca internet atau apa-apa yang orang suggest ya. Yeah? Tapi dari segi saintifiknya, kita tak ada apa-apa yang kita boleh buat untuk dapatkan anak lelaki ataupun anak perempuan contohnya. Okay, selain daripada teknik rawatan IVF yang ada genetic test ya, di mana kita test embryo, embryo yang terhasil, daripada situ kita tengok embryo mana yang sihat setiap kromosom dia, dan termasuklah kromosom X dan Y ya. Kalau baby girl ada XX, kalau Y apa, kalau lelaki boy ada XY, so itu yang kita nampak. Namun itu yang 100%. Okay, tapi ada juga teknik di mana teknik IUI, di mana diorang preparekan sperma tu, di mana mereka mungkin double wash ya, untuk dapatkan kepekatan tertentu, di mana kalau sperm yang XY dia lebih sort of like ringan, so dia ambil kepekatan larutan yang atas contohnya, dan yang untuk yang berat sedikit dia ambil yang bawah dan dia letak yang tu. Okay, so itu tidak menjanjikan 100% yang akan dapat anak lelaki ataupun 100% dapat anak perempuan, hanya peratus sahaja. Okay, itu antaralah pilihan yang ada, tapi kita tak boleh garanti yang akan mengandung anak lelaki atau akan mengandung anak perempuan. So kalau mengandung, kita masih kena tunggu sehinggalah kita boleh check jantina dia. Okay, dan baru kita tahu jantina bayi tersebut. Okay, so kalau nak betul-betul 100% peratus yang yang jelas, yang definite, so embryo buat genetik. Okay, namun begitu kita pemilihan embrio pemilihan embrio mana yang kita nak letakkan ke dalam rahim, yang paling utama adalah kesihatan embrio tu, embrio yang sihat ataupun dia panggil euploid, okey, rather than kita tengok jantina apa. So kita tak nak pilih jantina kalau boleh, okey, sebab itu macam tak etikal. Okey, walaupun keutamaannya sepatutnya lebih kepada embrio yang sihat rather than janda ataupun rather than dia punya lelaki ataupun perempuan. Okey, so that's the situation. Okay, seterusnya ialah Puan Ia di Yuzman. I am Ida Yuzman, sorry ya kalau salah. Okay, salam dok, if ada PCOS nak buat HSG, tak buat lagi sebab asyik je prolong bleeding tak berhenti-henti. Buat HSG memang kena tunggu langsung, tiada spotting ke? So basically untuk PCOS dia ada prolong spotting, kita nak minta Puan check ya dengan doktor kenapa ada prolong spotting.
sometimes dengan PCOS, dia dinding rahim dia tak sihat, okey, itu yang kita takut, takut ada sel-sel dinding rahim yang tak sihat yang perlukan rawatan, okey. So selalunya kita akan buat buat scan tengok dinding rahim tu tebal ke tak. Kalau dinding rahim tu tebal, kita ambil kena ambil sampel dinding rahim, hantar kat makmal nak pastikan tak ada apa yang kita panggil hyperplasia contohnya, ya, tak nak ada sel-sel yang tak sihat yang sel awal kanser na'uzubillah, yang mana kita boleh ubati dengan progesterone, ya, dengan ambil ubat hormon, okay. So selalunya kalaulah ini berlaku, kita kena, kalau boleh kita nak ubati, berhentikan apa tu pendarahan yang panjang tu, okay. Kalau buat histeroskopi, kalau nak check tube, sometimes kita boleh buat juga laparoskopi, especially contohnya kalau ada cyst, ya, ada apa-apa yang kita suspect ataupun senggugut yang kuat contohnya, kita boleh buat laparoskopi dan check tube pada masa yang sama, okay. But kita kena settlekan dulu bleeding tu, sebab ideally kita nak tahu kenapa bleeding tu panjang. Kalaulah bleeding tu dah stop, dan kita boleh buat HSG, okay, then kita boleh move forward, okay. Kalau dinding rahim tu tak sihat, kita kena rawati dinding rahim tu dulu, okay, and then baru kita buat rawatan fertility, okay. Sebab kalau dinding rahim tak sihat, kita takut nanti boleh memberi kesan kepada kesihatan, dan juga implantation atau embryo tu takut tak menempel pula, yeah. So that's why kena rawat dinding rahim tu juga, okay. So the priority adalah tahu keadaan dinding rahim tu, kenapa bleeding panjang, lepas tu kita boleh check tube tu, okay. So nak minta puan bincang dengan doktor supaya kita boleh buat satu step ataupun plan supaya boleh move forward. Sebab kalau nak tunggu bleeding berhenti, kita takut sampai bila-bila, takut lama sangat dan tak boleh nak tahu bila nak buat HSG, okay. So sometimes kita boleh buat sekali harum, buat histeroskopi, buat laparoskopi, check tube sekali, okay. Alright, so terusnya ialah puan Nur Aida Matno. Salam doktor, boleh ke konsum letrozole every cycle? Okay, letrozole ni adalah second line dengan Clomid. Okay, Clomid adalah untuk besarkan telur, letrozole pun sama, cuma cara dia bertindak dia berbeza sedikit. Ramai yang bertukar kepada letrozole sebab bila ambil Clomid kita nampak dinding rahim dia nipis, ya, yeah, masa hari ovulasi, apa, waktu subuh tu kita buat scan hari ke-12, hari ke-13, oh dinding rahim dia nipis kurang daripada 8 mm. So dan kita kata okey tak apa pun, next cycle kita pakai letrozole, okey. So letrozole ni dia tak memberi impact kepada dinding rahim, okey. Dia mempunyai keberkesanan sama juga dengan Clomid, cuma dia punya kos dia mahal sedikit, okey. Kalau dengan Clomid tu dah RM50 untuk 5 hari, tapi untuk letrozole mungkin sampai RM300. So dia lebih mahal, that's why dia second line. Hanya wanita tertentu je yang akan dapat kesan daripada Clomid, so kita bagi ambil letrozole. Boleh tak ambil setiap cycle? Selalunya untuk Clomid dan letrozole kita maksimum sampai 6 kali saja cycle. So that's why bila ambil tu kita nak pastikan yang ada pemantauan, ada tengok ada tak respon dia. So pemantauan tu apa? Maksudnya pada hari ke-12, ke-13 kita buat scan, oh ada telur tu besar. So ada pemantauannya di situ. So dan tak adalah macam terasa sia-sia je, tak tahu ada ada telur besar ke tak, kita tak tahu. Okay? So dia hanya terhad pada 6 cycle, tak semestinya kena back to back. Tak semestinya start ni sampai bulan depan ambil lagi bar. Tapi kita boleh take a break, so in between, yeah. But not more than 6 times because ada risiko jangka masa panjang kalau lebih daripada 2, okay. So itu yang kita nampak daripada recommendation, okay. So seterusnya ialah Puan Zuriana, doktor, after Clomid memang akan delay ke period? Tak semestinya puan, sebab ramai yang ambil Clomid period dia jadi pendek sedikit, okay. Cycle dia jadi lebih teratur sebab ada ovulasi berlaku. So that's why bila ambil Clomid, bila kita pantau hari ke-12, 13, 14 contohnya, kita tengok ada tak telur besar dan kita bagi ubat injection, suntikan untuk telur tu dilepaskan ataupun pecah, eh? Dia panggil trigger injection yang macam Hucor, macam Prednil, ataupun Ovidral contohnya, supaya telur tu ovulasi berlaku. So kalau ovulasi berlaku, selalunya dalam masa 2 minggu you akan dapat period. Kalau tak dapat period, selalunya kita galakkan buat urine test, mungkin dalam seminggu lepas period sepatutnya datang tak datang, buat urine test tengok mana apa
Mana tahu itu adalah kali ni adalah rezeki ya. So kalau tak datang period, ada possibility kita khawatir telur tu tak besar ataupun telur tu tak respon dengan kelomik yang ambil, maka ovulasi tak berlaku, maka period masih lambat datang. Okay, so itu yang kita nak minta puan check. Okay, seterusnya ialah Puan Hilmi Hidayah. Doktor, after DNC sebabkan blighted ovum, apa yang perlu saya buat untuk tingkatkan chance untuk pregnant semula? Saya DNC Oktober 2021 dan masih belum pregnant. Okay, so okay, Puan Hidayah, so basically minta Puan kembali kepada ambil balik apa ni, folic acid, vitamin D, pantau basically menstrual kita punya kitaran haid dia, ya? Mungkin keratkan bersama 2 hingga 3 kali seminggu bersama. Kalau nak check OPK pun boleh, ya? So itu antara yang kita galakkan. Of course, makan-makan yang sihat, makanan yang banyakkan buah, sayur-sayuran, ya? So keep on trying, insyaAllah. Okay, so baru Oktober DNC berlaku, mungkin cycle kita akan kembali kepada asal, ya? Mungkin dalam November atau bulan Disember, ya? So baru basically in a way like baru 3 bulan. Okay, keep on trying, insyaAllah ada rezeki tu. Okay, bila positif, mohon puan check awal, buat scan awal. So pastikan semuanya okay, ya? Mungkin scan awal tu dalam 7 minggu pun okay, nak tengok kandungan tu macam mana. Okay, selalunya wanita yang keguguran, mereka mempunyai chance untuk mengandung secara normal masih tinggi untuk mengandung secara normal, ya. So jangan risau, insyaAllah ada rezeki tu, mungkin belum lagi but keep on trying. Okay, seterusnya ialah Puan Ohu Daul. Doktor, apa beza sphingectomy dan sphingostomy? Lepas prosedur ni ada chance untuk mengandung ke? Okay, sphingectomy ni bahasa medical. Sphingectomy dia buang tube terus. Okay, dia buang tube yang bengkak, yang ada atopic tu dia buang. Sphingostomy yang ada stomy tu, dia basically apa kita buat ialah kita tak buang tube tu. Okay, kita hanya buang sel ataupun tisu mengandung dalam tube tu. So apa kita buat ialah kita buka tube tu, kita cuci dalam tube tu, ambil tisu-tisu dia dan kita jahit balik tube tu. Okay, so itu yang berlaku dengan sphingostomy. So wanita yang melalui sphingostomy, dia masih ada tube dia. Okay, cuma dia tube dia tu ada parut, ya, yeah? Dan perlu pemantauan yang lebih dekat supaya asal apa ni, agar kita tahu semua tisu mengandung tu dah dikeluarkan, dan juga bila mengandung masa akan datang, pastikan dia kandungan tu dalam rahim. Okey, sebab ada risiko boleh dapat nauzubillah ectopic lagi sebab tube tu berparut. Okey, so itu perbezaan antara sphingectomy dengan sphingostomy. Okey, seterusnya ialah Puan Nick Yani. Doktor, apa kesan jika makan medroxy progesterone acetate yang sudah expire? Adakah kesan? Adakah akan bagi kesan kepada hormon dalam badan? Alah, janganlah makan yang dah expire. So kalau dah makan yang expire, well, maybe dia sejauh mana dia memberi kesan, kita tak tahu. Sometimes kebanyakan ubat masih ada impact ya, lagi walaupun dah expire date, ya. So selalunya kita kalau boleh jangan makan, tapi kalau dah termakan, maybe kita tunggu tengok macam mana dia affect kita. Okay, so setiap orang berbeza. Okay, dan juga pastikan kitaran kita tu macam mana. So dia akan makan masa untuk being washed up daripada badan kita, dan dia punya potensi dia semua tu dah berbeza dah, sebab kita tak tahu sama ada dia masih aktif ataupun tidak, dia punya ingredients dia. Okay, namun dia hanyalah sementara, and then insyaAllah badan kita ada capacity untuk wash it off. Okay, so dan kita insyaAllah dapat kitaran yang kembali kembali apa yang sepertinya seperti sebelum ni. Okay, seterusnya adalah Puan Hilmi Hidayah. Doktor, if belum pregnant, apakah folic acid terbaik untuk consume, terutama if jenis tekanan darah rendah? Okay, so folic acid yang bagi couple yang TTC, kalau yang tak ada risiko, risiko macam epilepsi, tak ada kencing manis, ya, tak ada masalah obesity, dos untuk folic acid tu adalah 400 microgram sehari. Okay, bagi mereka yang berisiko tinggi dalam 5 miligram sehari. Okay,
apa-apa brand folic acid pun okey, asalkan makan. So itu yang paling penting. Okay, so ada yang tanya nak pakai brand ni okey ke tak, yang tu okey ke tak. Semuanya okey as long as dia 400 microgram ke atas, then that's fine. Okay, so not to worry brand apa, asalkan pastikan dia tak expire, dia masih boleh dimakan ya. Alright. Okay, seterusnya ialah Puan Wan Zahida. Dok, berapa lama masa rehat sesuai untuk FET selepas terkena COVID? Okay, so so dia dah buat FET ya, yeah? Puan Wan Zahida, dok, berapa lama masa rehat sesuai untuk FET selepas terkena COVID? So selalunya keadaan macam ni ialah COVID tu dia tak mengganggu dengan apa ni, embrio ataupun penampilan dari segi direct macam tu. Cuma efek COVID tu kalau kita demam ya, kita tak sihat, mungkin ada some kesan. Tapi saya tengok couple-couple yang dirawat di Sofia ya, ramai yang lepas FET tak dapat nak datang sebab mereka dah ada COVID ya. So so far dia tak ada gangguan, okay? Especially kalau kita punya COVID jangkitan tu demam saja, mungkin sakit tekak, demam sedikit ya, boleh ambil Panadol, tak ada masalah ya. Okay, so masa FET tu saja kita bagi masa 2 minggu untuk rehat. So kalau masa tu pun masa sama dapat COVID tu, sama saja, tak ada apa-apa indikasi oh sebab FET COVID kena lama sedikit, tak ya. Yeah? Tapi katakanlah na'udzubillah sebab COVID tu simptom dia lebih teruk ya, disebabkan jangkitan COVID tu, so yang itu dia basically sama dengan pemantauan yang KKM cadangkan ya, kena bagi laporkan ya semua tu, dan itu follow through yang KKM kata. Dari segi kami untuk FET teruskan ambil ubat ya, ubat-ubat yang kita bagi untuk kuatkan dinding rahim tu, untuk bantu dia ubat pessary, ubat makan, semua tu sama saja, tak ada perbezaan dari segi situ. Okay, so lebih kurang sama, lebih kepada simptom COVID tu, kalau lebih kena inform dan dapat rawatan untuk COVID contohnya. Okay, alright. So basically kita ada dalam 4 minit lagi. Okay, so seterusnya ialah Puan Azara. Oh, sebelum tu Nur Syamimi ZHR, salam dok, berapa harga TVS? Okay, berbeza, klinik berbeza kat Sofia. First kali kalau buat TVS, kos dia dalam first konsultasi dalam RM100 untuk TVS, follow up dalam RM80. Okay, so alright, tapi setiap klinik berbeza, so minta Puan tanya dengan klinik-klinik yang lain yang Puan nak pergi, okay, sebab supaya kita tahu. Alright, Puan Azhara, selamat, doktor, macam mana nak turunkan kuning baby? Alamak, ni bukan bidang saya, so ada banyak cara. Minta Puan tanya doktor pediatrics, okay? So untuk sebab dia tak straightforward, dia ada tengok berapa level dia, dia ada treatment-treatment tertentu, okay? Puan Nurul Izati Abu Hassan, dok, hyperplasia without atypia tu cancer apa ya? Hyperplasia without atypia basically adalah sejenis dinding rahim yang tebal, selalunya sebab PCOS contohnya, okay? So itu bukan cancer, dia adalah sel awal cancer, okay? Dia tahap yang paling minima, okay? So perlu rawatan, selalunya rawatan dia ada bentuk hormon progesterone untuk pastikan dinding rahim tu nipis. Dan selanjutnya kita akan ambil balik sampel, pastikan dah habis rawatan tu, dinding rahim tu kembali kepada asal. So insyaAllah boleh dirawat ya Puan ya. Okay, dia bukan cancer, dia adalah pre-cancer. Kalau tak rawat, biar lama-lama dia boleh jadi cancer. Okay, seterusnya ialah Puan Isha Nia. What SE untuk letrozole yang kita perlu highlight? 6 cycle to mix clomid, letrozole all for each. Kenapa doktor ada mention about vitamin D selain dari ambil folic acid? Apa vitamin, apa benefit vitamin D? So vitamin D ni kebanyakan orang Malaysia kekurangan, sebab kita walaupun matahari ada tapi kita duduk kat dalam sebab panas, kita tak suka. Okay, vitamin D ni perlu dari segi persenyawaan, ya, perkembangan embrio tu, dan juga perkembangan bayi nanti. Okay, sampailah kita menyusu, bayi masih memerlukan vitamin D. Okay, so itu yang kita kata ambil vitamin D bersama dengan folic acid. Okay, clomid dan letrozole either one, tak boleh ambil dua-dua, tapi total clomid dan letrozole 6 cycle sahaja. Okay, tak boleh lebih daripada tu. Clomid is our first line. Kalau dinding rahim tu nipis dengan clomid ataupun side effect dengan clomid, kita bagi letrozole. Okay, alright. Alright, so I think
Dan seterusnya ialah Nur Shim 360. Doktor, can you save this live? Yes, saya akan save dia dalam IGTV dan upload later in YouTube, insyaAllah. Okay. Puan Miss Barry 89, selepas booster kena tunggu untuk TTC? Tak perlu, boleh go ahead, tak ada masalah. Okay. Dan Puan Shima Nora, if dah setahun kahwin dan belum pregnant, apa langkah pertama yang perlu settlekan untuk pregnant? Sebab haid teratur, adakah perlu check kesuburan dulu? Ya Puan, perlu. Bagi mereka yang dah mencuba setahun, tak ada rezeki lagi, kita galakkan buat ujian kesuburan, termasuklah suami, sperma, ya. Tengok bilangan dia, pergerakan dia, bentuk dia, check scan untuk Puan, ya. Check tengok ovary, tengok rahim, ya. Sometimes kita buat juga ujian result telur. Okay, so itu yang kita dapat. Ramai yang kata, doktor, saya muda lagi, saya rasa tak perlu lagi check kesuburan. Tapi saya basically kesuburan ataupun rawatan fertility itu tidak mengira usia, siapa-siapa boleh kena. Kita galakkan bagi mereka dah mencuba, cuba buat rawatan, apa, buat ujian saringan, check dulu. Kalau semuanya okey, kita akan okey, keep on trying. Okey, so dan bagi masa dalam 6 bulan lagi ke contohnya tak ada rezeki, baru start rawatan. Okey. Alright, so kita dah sampai penghujungnya. So saya nak umumkan pemenang yang jawab tadi, kat mana bahagian yang paling selalu dapat atopic adalah fallopian tube. Okay, so kita nak minta Puan Liana Hadi, ya, pemenang kita, untuk mohon DM nama penuh, alamat dan nombor telefon untuk kita hantar sampel apa ni, bioselenium ni, okay, ke rumah dengan pos laju. Okay, so katakan kalau ada lagi soalan ni, insyaAllah saya akan jawab secara offline dan kita akan upload dalam Insta. Okay, sekian saja dari saya. Terima kasih kerana luangkan masa Sabtu malam ni. Okay, insyaAllah kita akan berjumpa lagi pada hari Sabtu akan datang pukul 9 malam. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.